Tanya kementerian pendidikan tu Apa kementerian pendidikan dah buat 2 tahun setengah hmm. Mana dasar besar Tak ada pun Jadi janganlah Daripada duduk jadi menteri 5 tahun Tak ada kerangka besar Tak ada perkara besar Uh, tapi kamu duduk sibuk tanya hmm. yang menteri yang meletakkan jawatan 2 tahun setengah tapi saya boleh senaraikan rekod yang panjang. Uh, saya nak ulang balik lah kembali kepada apa yang pro bonus cakap YB. Ya asyik sibuk pasal pro bonus. Sing hmm, kenapa? Hmm. Tak boleh YB sebab nanti karat. Ini masalah dia moderator pun dia terkesan dengan 4 5 ekor ni. <laughs> Uh, kita ada banyak lagi benda besar. Tapi okey, akar umbi tu satu saya sebab dah okay. banyak kali jawab lah mm -hmm. Tapi ada satu lagi YB, not a team player. Maksudnya ialah selama ni dalam apa-apa organisasi ke apa-apa ke bila benda tu work because of team player. Tapi mm. jadi kalau terlalu setap setuju itu, tak setuju ini, not a team player macam mana nak run? Betul tak? Ya, patutnya ya. Uh, itulah, I mean, ni berapa puluh minit ni menjawab geng-geng apa nama ni, empat lima orang saja yang bising dekat TikTok dan juga yang bising dekat Twitter. Hmm. Uh, Yelah, saya, saya ingatnya dia mudahlah untuk menyerang peribadi dan karakter assassination. Jadi, orang yang dah lama jadi ahli politik macam saya sebenarnya dia tak, tak ambil pot pun orang cakap apa-apa. After all, the basically your record should be your best defense you know, your record hmm. should speak for for yourself jadi dalam kes saya contohnya lah orang yang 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 dok buat cerita dan dok menyerang pribadi semua ni they can say whatever hmm. they say lah tapi i've gone through a wonderful career for almost 26 years kan um kalau saya bukan team player, hmm. sebab dia kata ah, ni sebab PM tak suka sebab dia bukan team player, apa so, you know. Dia dengar pendapat dia sajalah. Sepatutnya aku ni kerja kat mana-mana pun kena buang lah. But that's not the case. I mean, I had a wonderful career. Contohnya kalau kat Petronas, hmm. saya... Pengurus yang uh, paling muda di lantik. Umur 25. Umur kau berapa sekarang? 27. Ha, aku masa umur 25 dah jadi ketua unit. Dah, dah jadi pengurus. Dah. Uh, uh, saya jadi uh, ketua perancangan perniagaan untuk satu uh, perniagaan petronas, petrokimia. Umur 27. Hmm. Kan? Kalau contohnya... Um, saya bukan team player... Tak adalah aku dapat jawatan dan juga uh, naik pangkat sebegitu cepat. Hmm, dalam politik pun uh, tahun 2016 masa apa nama ni kita gerakkan info sampai PKR menang 47 kerusi dalam PRU 2018 hmm. kan? Masa itu kempen kita itu melibatkan am um, Sukarelawan yang, yang yang jumlahnya tinggi, 50 ribu lebih. Ini sukarelawan. Ingat senang ke untuk kita kumpul sukarelawan, untuk kita bagi motivasi kepada dia. Kita tak bayar dia Untuk kita jadual dan susunkan dia untuk berkempen secara sistematik. Kalau aku bukan saya ada masalah dari segi uh, you know working in a team. Hmm. How could I have let? Uh, 40,000 plus of volunteers Yang uh, tidak ada sebarang ikatan Dengan PKR pada ketika itu Jadi saya ingat semua ini Adalah serangan-serangan lah yang saya rasa Tak payah ambil pot lah What is most important Is um, macam mana kita nak Move on yang dia beritahu ni kan Jadi hmm. Um, bagi saya soal tim uh, In fact macam saya sebut tadi lah kan satu, satu, satu sebab kenapa hmm. Saya rasa keputusan yang baik Ialah dengan menarik diri daripada kabinet hmm. It's precisely because I know If you lose the mandate And therefore you will drag your whole kementerian with you Because you become a lame duck minister And saya uh, tak nak jadi apa nama ni uh, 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 menteri yang hanya ambil gaji Contohnya kan hmm. uh, Sama juga sebagai team player hmm. uh, It is very important Untuk kita menjadi semak imbang Dalam kerajaan If you think Contohnya Perkara itu dipandang Atau akan diterima secara berlainan oleh rakyat Then it is your duty to speak up Akhirnya Keputusan itu akan jadi keputusan kabinet lah Uh, ada orang bagi pandangan masing-masing but you must be taken seriously within the cabinet to say your view because your view represent um, apa nama ni pandangan di luar sana kan kalau tidak yang akan berlaku ialah uh, kalau the extreme of team player ni hmm. kalau contohnya maksud team player ini bersetuju semua aku tak nak je team player macam tu Buat macam mana masuk gaung ke nanti jadi kita selalu lawak buat gelak ataupun perli penyokong pas walak walak on semua walak uh, bila semua walak uh, kononnya team player lah semua semua walak kan walaupun keputusan itu jelas tak betul kalau ambil contoh pasal 1MDB dulu Sebelum PAS keluar daripada Pakatan Rakyat masa itu, 2011, 2012, 2013, 2014, aku kempen persoalan MDB yang paling banyak telefon suruh datang ceramah cerita pesawat MDB ni PAS lah. Hmm. Ha, tapi sebab walak kepada pimpinan, team playernya sangat, tiba-tiba oleh kerana keputusan politik yang dibuat oleh PAS, tiba-tiba PAS nak berbaik dengan UMNO. Eh yes, tiba-tiba pimpinan PAS pergi dengar uh, apa nama ni penerangan oleh Harul Kanda. Faham ke tak faham tak aku tak tahulah tapi keluar umum besar-besar kami berpuas hati. Oh yang kat bawah ni pun sebab team playernya nya oh, berpuas hati. That is a sure way to have um, semua masalah-masalah politik yang kita ada sekarang Jadi team player tu pun Kena dalam konteks yang betul hmm. Kalau saya menguruskan sesuatu saya tak mahu dikelilingi oleh orang yang angguk dan yes man sahaja. Uh, nanti orang kata Empress New Clothes lah. Maksudnya, Maharaja, dia tak pakai baju, bogel pun, dia kata baju dia baru. Semua orang kata cantik lah. Uh, semua bagus. semua. It cannot be like that. To me, kalau saya nak buat kerja dengan baik, I must be surrounded by competent people. Hmm. And competent people, bukan saja dia competent buat, they have the courage integrity and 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 penamannya on kata value to be able to point out and disagree and say i think if you do like this is going to be that and therefore i disagree dan sebagai pemimpin um, i want my team orang yang macam itulah aku rasa team player bukannya semua ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah. jadi sebab itu setiap kali perkara macam team player ni keluar semua i'm worried I'm worried kerana saya duduk dalam parti ni jauh lagi lama daripada beberapa orang yang yang ke depan sekarang ni kan lama daripada dia orang the party was never like that sebelum ini uh, dia tak pernah timbul soal kalau kita berbeza pandangan kalau ada teguran oh you are not a team player and what kind of party do you want to have and kalau PKR adalah tulang belakang ataupun kemudi kerana Perdana Menteri itu datang daripada PKR What happens if you bring that culture into kerajaan? It's even worse. Jadi sebab itu, um, ya yeah, lah. Hmm. Ni tak payahlah cerita-cerita pasal serangan pro bono semua ni. Itu menyempitkan seolah-olah mereka ni orang besar sangat. Hmm. Ha. Hmm. Baik, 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 View aku pun lagi banyak daripada dia orang. Kalau dekat social media yang nak melayan sangat. Eh. Okay, kita jangan layan dia orang. Hmm. Hmm. Kita, tapi, yelah, last baby eh. Uh, YB sebut tadi eh. Uh, YB bawa satu pandangan barulah berkaitan dengan team player sebab biasanya ada dia, lagi pasal team player. Uh, hmm. ialah dalam politik ni okay. it, kalau seorang ni keluar ke arahan dan lain-lain ikut kalau hmm. ada yang bantah hmm. dia susah tapi YB mungkin ada banyak pengalaman kalau ada orang yang tak bersetuju dengan YB uh, is it memang bagi nilai tambah and kerja tu done tak, dia sebenarnya begini. Apa nama ni? Yalah, kita kalau dalam pasukan kecil pun nak buat program dekat kawasan parlimen, nak menganjurkan contohnya program berkatan. Hmm. Ha, memanglah setiap orang ada pandangan yang itu nak suruh sembuh air, yang ini nak suruh buat depan rumah dia, hmm. yang ini kata jiran tu tak guna. Jadi macam-macam lah. Hmm. Allow everyone to give their views. Baik. Kan? Dan uh, uh, dalam proses itu masing-masing mestilah ada hujah yang betul, fakta yang betul. Kemudian pada masa yang sama dia ada track record yang baik dan kita tahu kalau dia kata sesuatu itu sebab dia ada pengalaman, dia ada kompetensi to carry it through. Hmm. Akhirnya sudah tentulah memimpin the the one chairing the meeting kalau macam saya kalau kat pandan saya lah saya dengar semua macam-macam cerita lah kakak tu cakap macam tu hmm. yang ini kata macam tu sama macam nak pilih kuih lah yang itu nak makan karipap yang ini nak makan tu last last dah dengar semua because of the rich discussion and semua orang dibenarkan dan of course you have the weightage yang ini kerja dia kaki sembang memang kerja dia karipap sepanjang masa macam mana pun nak makan karipap memang dia macam tu ada orang ni you tahu dia ada a good track record dan selalunya benda yang dia kata tu betul and therefore you then make a decision kan jadi um, uh, soal kerajaan ke soal parti sepatutnya uh, orang lain lah kan? dia nak kata apa dia kata apa lah kan tapi bila you naik ke atas daripada naik presiden contohnya masa saya naik presiden dahulu hmm Um, kalau ada benda yang bagi saya saya dah suarakan dan um, benda itu telah dibincangkan dan saya tidak bersetuju dengan pandangan itu. Tapi debat doesn't stop at me because I'm just a night president. Ada dua tiga orang lagi di atas ini, Betul. maka debat stop setiap. Then they um, will have to carry through uh, keputusan itu dan uh, bersedialah terima apa-apa kesan daripada itu. But in my case, bila saya timbalan presiden, contohnya, the buck stops at me dan juga presiden. Kalau contohnya sampai ke masa satu-satu peringkat yang banyak perkara itu, ada perbincangan tetapi saya rasa kebanyakan keputusan itu walaupun bertahun-tahun saya diam, saya menyuarakan. But when it comes to certain level, And I feel like it's quite obvious that despite my track record, despite my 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 um, contribution, nampaknya uh, tidak ada ruang untuk diambil kira. Then the only honourable thing for me to do is to withdraw. Hmm hmm Baik. Wabi, uh, kita habiskan yang pasal uh -huh. tu. Tapi ada satu soalan. Uh, uh -huh. Apa ni? Aku workout nanti tanya soalan soalan <laughs> That Webi, are you serious in getting the job then? Sebab ialah YB dah bagi macam-macam formula kemudian hmm. YB resign Ya ini ada orang kata oh, oh, you have to stay Saya banyak lah dapat message, email dan sebagainya lah. Oh you have to stay to get the job done dan sebagainya kan? Hmm. Pertama I think at the risk of sounding extremely repetitive um, <coughs> The dynamics of government tu sangat penting untuk difahami bahawa To do a job, to do the job of reforming the economy is precisely why mandate is very important. Kerana mandat itu um, akan diterjemahkan kepada kelancaran reformasi. Kalau you hilang mandat, that means that your view and you juga idea yang you bawa di dalam kerajaan itu sebenarnya ditolak. Dan bila isyarat itu jelas Dia tidak dipersetujui Maka itu bermakna juga Kalau saya jadi pegawai kerajaan Kalau saya jadi menteri yang lain I shouldn't pay that much attention Because this is not what the Prime Minister wants He does not have a good endorsement of the Prime Minister Jadi kalau saya stay pun macam saya kata lah It is not Going to be smooth sailing pun And he will drag everyone into it But having said that kan hmm. Sebenarnya apa fungsi kementerian ekonomi hmm. Okay Kementerian ekonomi is the macro planner uh, Dia uh, merancang And selalunya is mid term and long term kan? hmm. Jadi sebenarnya segala perkara yang saya rancang uh, yang perlu dijadikan keputusan dasar terlebih dahulu. Kerana peringkatnya dia perlu melalui cemaah menteri untuk jadi keputusan dasar. Bila okay. dah jadi keputusan dasar itu, dia kemudian akan pergi kepada kementerian-kementerian lain kerana bidang kuasa mengikut sektor ini dengan kementerian-kementerian lain kan. Mm. Dan daripada awal emm, um, Disember 2022, saya dah maklumkan kepada kementerian bahawa if you want to do reform, mm. you must hit the ground running. And therefore sebahagian besar keputusan dasar itu perlu diperolehi secepat mungkin dalam tempoh 2 tahun penggal pertama Sebab uh, penggal tenure ni dia ada clock dia sebenarnya hmm. ha, ya, Ini orang politik lah di dalam kabinet kan Katakanlah satu penggal itu 5 tahun 4 tahun setengah 4 hmm. tahun setengah 5 tahun kan Uh, kenapa sebelum ini contohnya Banyak keputusan-keputusan besar Dia tak boleh dilaksanakan Kerana masuk 2 tahun Dia honeymoon ni Menteri itu ke apa Dia nak belajar dulu semua Senonok-senonok-senonok Lepas tu dia fikir oh, Okeylah kita cuba cari beberapa perkara Tahun ketiga dapat keputusan kan Tahun ketiga nak laksana Selalunya kalau benda itu reform In nature Maka Biasanya um, it it challenges status quo. When it challenges status quo, hmm. memang ada banyak lah stakeholders pemegang tahun ini yang itu tak setuju, ini tak setuju. Jadi kalau tahun ketiga bawa buat keputusan sebut kepada rakyat dan pengundi, menteri takut lah. Jadi akhirnya dia akan kata tak apalah kita tunda dahulu. Sebab itu contohnya kalau tengok kepada satu dasar yang cukup penting ya, eh, yang bagi saya cukup penting dipanggil multi tier levy management. Ini satu kaedah macam mana kita nak mengurangkan jumlah pekerja asing di negara ini keputusan ini dah dibuat bertahun-tahun sampai je tunda daripada dilaksanakan sampai je tunda bila tengok tu you tengok the tenure memanglah kau nak buat tahun ketiga tahun keempat jadi sebab itu saya dah beritahu kementerian daripada awal that we must conclude our policy initiative secepat mungkin dalam tempoh dua tahun supaya keputusan tu dah dibuat dan dia boleh dilaksana dalam tahun kedua tahun ketiga jadi dia tak timbul soal ah nanti orang marah kita tak dapat undi kan jadi kalau tengok kepada perkara-perkara besar um, i would say almost 80% daripada perancangan polisi initiatives yang yang saya tetapkan untuk Kementerian Ekonomi semua telah mendapat keputusan dasar dan diluluskan soal uh, peralihan tenaga yang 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 cukup penting ya Uh, dah kemudian soal uh, dasar saya panggil labor market reform you know reformasi pasaran kerja gaji progresif pun dah ada datanya lebih baik sekarang dah dibuat soal tentang um, uh, mengukuhkan kedudukan fiskal contohnya uh, soal uh, subsidi bersasar dan sebagainya semua pun telah kita, uh, keputusan itu telah dibuat Soal peralihan kepada kecakapan kerajaan Satu akta baru telah kita bentangkan, uh, iltizam Soal um, untuk mendigitalkan masyarakat, kerajaan Supaya ekonomi kita menjadi lebih mampan Kita dah buat keputusan Malah kementerian digital pun telah ditubuhkan Dan sebahagian daripada keputusan Menubuhkan Kementerian Digital itu ialah hasil daripada beberapa kertas dan juga keputusan yang dibawa oleh Kementerian Ekonomi contohnya. Soal GovTech kita dah buat. Uh, Enjin-enjin pertumbuhan baru um, untuk kita buat chip sendiri untuk hasilkan sektor baru berasaskan pemerangkapan karbon ZIS-US. Uh, Enjin pertumbuhan baru js um, Um, untuk membantu um, uh, pendapatan rakyat, uh, IPR um, cara untuk kita memudahkan lagi rakyat uh, membina dan mendapatkan peruntukan infrastruktur IKR semua dah buat tau sebenarnya jadi arahan saya kepada Kementerian Ekonomi pun hmm. dalam 2 tahun terakhir ini yang tinggal berbaki hanyalah RMK13 Kemudian um, akta um, anti-Alibaba Rensi King yang tu ambil masa sikit Kerana macam-macam pandangan uh, Jadi hanya tinggal 2, 3 Dan RMK 13 telah pun disiapkan Dan saya dimaklumkan telah pun dibentangkan di parlimen pun Dan akan di, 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 di kabinet Dan akan dibentangkan di parlimen bulan Julai ini Jadi dari segi senarai dasar Kerana kami ni, Kementerian Ekonomi ni Adalah pemikir dan perancang makro semua itu telah disiapkan dan memang akan diserahkan kepada kementerian-kementerian hmm. lain pun. Um, peralihan tenaga yang melaksanakan adalah Petra. Hmm. Uh, dasar gaji progresif yang melaksanakan adalah Kesuma. Contohnya kan. Jadi samalah juga dengan perkara-perkara lain. Jadi saya rasa uh, tak timbul soal tinggal separuh kerja ni yang saya kadang-kadang ialah naik jaki sikit jelah oh hmm. yang kementerian ekonomi ni macam-macam kamu tanya pilah tanya kementerian lain pi tanya kementerian pendidikan tu apa kementerian pendidikan dah buat 2 tahun setengah hmm. mana dasar besar tak ada pun jadi janganlah daripada duduk jadi menteri 5 tahun tak ada kerangka besar tak ada perkara besar Uh, tapi kamu duduk sibuk tanya yang menteri yang meletakkan jawatan 2 tahun setengah tapi saya boleh senaraikan rekod yang panjang jadi um, saya cukup yakin sebenarnya apa nama ni um, pimpinan yang ada di Kementerian Ekonomi tu mereka akan boleh melaksanakan perkara ini dengan baik selepas ini kan jadi uh, daripada um, saya kekal uh, di dalam uh, kabinet Uh, kerana ada dua masalah ni satu kalau saya kekal dalam kabinet macam saya kata tadi akan jadi lame duck kerana you sudah hilang mandat dan sebagainya hmm. tapi yang lagi saya ingat berbahaya dan juga saya nak kena imbangkan dengan keperluan masyarakat duduk dalam kabinet maksudnya you tak boleh bersuara kerana kita terikat dengan kerahsiaan, kita terikat dengan collective responsibility. Kalau pun ada pandang, kita tak boleh sentuh lah. orang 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 ramai tak tahu sebenarnya okay. menteri kabinet tak boleh sentuh isu orang lain. Hmm. Ha jadi contohnya menteri pengangkutan dia kena cerita pasal pengangkutan dia. Hmm. Jadi saya lagi payah kerana menteri ekonomi ni bidang dia ni merentasi semua. Hmm. Pertanianlah itu tapi saya tak boleh komen satu pun. Jadi aku kena duduk diam jangan cakap apa kan kan jadi antara itu terikat dengan sebagainya uh, lebih baik saya ingat saya menjadi ahli men, ahli parlimen biasa yang boleh menyuarakan dengan terbuka kerana saya ingat mana-mana kerajaan pun perlukan kritikan dan semak imbang yang baik hmm. sama ada daripada pembangkang Tambah pula keadaan sekarang ni dalam keadaan pembangkang yang tak berminat dengan soal-soal pentadbiran semua ni. Pembangkang hanya berminat soal toksik. Soal individu, soal perkauman, soal benda-benda kecil itu saja soal gambar pergi hospital. Ha, yang itu yang diorang berminat kan. Jadi tak apalah. Kita perlukan juga backbencher yang boleh uh, keep the government on its toes.